Baru saja dilepaskan SS2 track racing. Oke, melambung di sana. Ya, aksi kejar-mengejar. Saya tidak pasti daripada negara mana. Oke, kita akan saksikan peserta berwarna hijau. Ya, aksi kejar-mengejar peserta daripada Pahang ya, daripada negeri Pahang. Oke, yang ini saya kira daripada Thailand. Aksi kejar-mengejar. Peserta daripada Thailand berentap dengan Malaysia. Okey, nampak gayanya yang berwarna hijau mendalui. Okey, masih di aksi kejar-mengejar di antara peserta daripada Thailand dengan Malaysia. Okey, satu corner yang begitu tajam di hujung sana dan akan terus meluru ke garisan penamat di mana co-pilot akan mematikan stopwatch. Okey, satu aksi yang begitu hebat. Aksi kejar-mengejar di track racing. Dua peserta sedang berentap ya. Okey, satu pusingan di hujung sana. Saya kira begitu tajam. Okey, dia spin, dia charge. Okey, berombak-ombak. Oh, melambung di sana. Ya, saya kira peserta Malaysia sedang mendahului peserta daripada Thailand. Okey, meluru ke garisan penamat. Pemandangan tidak begitu jelas. Saya zoom daripada jauh. Okey, nampak gayanya sudah sampai ke garisan penamat di mana stopwatch akan dimatikan oleh co-pilot. Okey, dikejar oleh peserta daripada Thailand. Okey, meluru co-pilot untuk mematikan stopwatch. Saya Borhan bin Adam melaporkan daripada Terengganu International Offroad Challenge 2022.